Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menu kita hari ini nasi goreng Pattaya. Saksikan. Bahan-bahan yang diperlukan: 3 mangkuk nasi putih, 100 gram isi ayam yang telah dipotong, 1 sudu teh serbuk lada hitam, 3 ulas bawang putih yang telah dihaluskan, kecap manis secukupnya, kecap masin secukupnya, minyak secukupnya, garam secukupnya, bahan-bahan yang telah dipotong, kubis secukupnya, 1 fish cake, separuh carrot, 3 kacang buncis, 1/4 bawang besar, 1 tangkai cili merah, 1 tangkai cili hijau, sedikit daun bawang, 3 butir telur, yang satu untuk nasi goreng dan yang dua untuk pembalut nasi goreng. Okey, kita mulakan. Kita panaskan minyak. Minyak dah panas, kita masukkan bawang putih. Masukkan bawang besar. Okay, kita kacau sehingga naik bau. Bila dah naik bau, kita masukkan ayam. Okay, kita kacau sehingga ayam ni setengah masak. Ayam dah setengah masak, kita masukkan carrot. Masukkan kacang buncis. Masukkan kubis. Kita kacau sehingga kubis dan kacang buncis carrot ni layu. Okey, bila dah layu, kita masukkan serbuk lada hitam. Masukkan fish cake, kecap masin, kecap manis. Okey, kita kacau. Masukkan garam. Masukkan cili hijau, cili merah. Kita masukkan telur. Kita kacau. Okey, kemudian kita masukkan nasi. Dan kita gaul sehingga nasi ni naik bau. Okey, bila nasi ni dah naik bau, kita masukkan daun bawang. Tambah sedikit lagi kecap manis. Okey, kita kacau sehingga merata. Okey, nasi goreng ni dah siap. Kak Lisa akan tutup api. Okey, langkah seterusnya kita goreng telur. Okey, minyak dah panas, kita masukkan telur. Okey, ini dah masak. Kak Lisa akan tutup api. Okey, sekarang kita hias dulu. Nasi goreng Pattaya dah siap dan sedia untuk dinikmati. Alhamdulillah, inilah resepi untuk hari ini. Nasi goreng Pattaya. Terima kasih dan selamat mencuba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.